Hai, nama saya Badrul. So hari ini saya akan tunjuk satu stand fan Cyclone daripada Senton. So kita akan mula untuk buka kotak. Firstly kita akan check kotak ni. Check kotak ada kemek, ada pecah ke apa, supaya kemudian hari kita tak ada masalah lah. So ini yang panjang ini adalah namanya extendable rail. Dia datang sekali dengan lock nut. So nak pasang dia, kita kena buka ni dululah. Saya akan tunjuk dia part, sebab ni dalam plastik kan, saya akan buka. So ni dia datang sekali dengan washer. So washer ni kena sekali dengan lock nut ni. Okay, sini dulu. So ini rupa extendable rail. Extendable rail ni dia boleh extend lah panjang dia. Dia boleh loosekan dan tarik. So ni masukkan dulu. So ni saya letak tepi. Yang kedua, weight base. Ini adalah weight base, pemberat kaki dia untuk kita letak extendable rail dekat sini. So weight base ni dia ada cover tau. So ini senang untuk cuci. Kalau ada habuk ke apa, ini weight base, cover dia lah. So kita tak payah nak basuh semua. Ini cover dia, kita boleh cuci kalau ada habuk, cabut, ataupun nak cuci pakai air pun boleh. So pasang balik. Okay. So dekat sini kita ada motor. Kita ada motor. Okay, dekat sini boleh nampak dia ada serial number dan pastikan ada serial stiker. Okay. Ni motor ni dia datang sekali, kita dah siap ada letak dia punya guard untuk rear cover punya blade dengan lock nut dia lah. So yang terakhir, kita ada satu set. Dalam ni kita ada front cover untuk blade nya. Dalam ni juga kita ada blade. Dan ada satu skru yang kecil untuk cover belakang, last kali bila kita nak kunci. Dan dekat sini kita juga ada warranty card dan juga manual. Okey, untuk pemasangan yang pertama kita perlukan extendable rail lah. Pemasangan yang pertama kita nak pasang extendable rail kepada weight base supaya senang untuk kita assemble nanti motor ke dia punya cover ke. So yang pertama kita akan buka dia punya lock screw. Buka dulu, sebab ini lock screw dia datang sekali dengan extendable rail lah, dia dah join terus. So kita kena buka dulu. Okay, lepas tu weight base dekat tengah sini ada lubang, ada dia punya tapak untuk masukkan extendable rail ni. So kita masukkan macam ni. Tengah. Okay. Dia akan ada bunyi satu klik lah. So kita ketepikan macam ni. Pastikan washer berada dekat tapak bukan dekat dalam. Sini washer dan lock macam ni. Dan kita boleh lock dia. Jadi hasilnya dia akan jadi macam ni lah. Okey, yang kedua kita akan pasang motor kepada extendable rail. Firstly, kita akan loosekan dulu supaya senang kita nak masukkan motor. Dan kita ketatkan dekat sini lah. Okey, kita ketatkan, kita motor. Okey.
ni motor. So dekat sini dia ada satu skru. Ni satu skru Skru ni kita kena looskan dulu. Nampak skru dekat dalam. Nampak kedudukan skru. Okey. Skru ni kita akan looskan, longgarkan kepada separuh sahaja. Tidak perlu buka habis. Okay. Saya tunjuk. Nampak tak skru? Kita buka separuh saja dan pastikan dia tidak tertanggal daripada motor lah. Okey, supaya senang kita nak masukkan. Kalau buka habis dia akan jatuh. So, kita masukkan dekat sini. Okey. Dan kita ketatkan. Dan dia tak akan jatuh lah. So, dia tak akan jatuh. Okey, untuk part yang seterusnya kita akan pasang blade kepada motor lah. Dan dia punya cover depan dengan cover belakang. Okey, dekat sini motor kita dah datangkan sekali, dah siap pasang dia punya rear cover, cover belakang untuk blade dan lock nut untuk cover depan untuk blade lah. So kita kena buka dulu. Ni nut untuk blade. Dan ini untuk cover belakang blade. Jadi yang pertama kita perlu pasangkan cover belakang. Cover belakang, pastikan kedudukan dia macam ni. Dekat sini ada satu penanda untuk masukkan skru nanti last sekali. Pastikan dia berada sebelah kanan bawah. Sebelah kanan bawah ya. Okey. Yang ni kita kena pasang yang ni dulu. Untuk lock dia punya cover. Okey, ni adalah penanda dia dekat sini, bawah sikit. Okey, sini penanda dia. Pastikan berada sebelah kanan bawah. Kanan kita lah. Kiri kipas. Kanan kita berhadap dengan kipas, berada dekat bawah. Kebiasaan customer dia akan salah pasang ini dekat atas sini. So dia terbalik. So bila terbalik, ini kita pasang sini. Ni ada dua lock dekat sini. Bila kita masukkan, satu akan terangkat. Okey. So itu salah lah. Sepatutnya kena ikut penanda sini. Pastikan dia berada dekat bawah. Pasal sini dia akan lock masuk dengan terus lah. Tidak ada terangkat ataupun stuck. So lepas tu kita akan lock dengan dia punya ni belakang. Okay. Kalau terbalik apa? Okey. Kalau terbalik, ini akan terangkat bawah sini. Dia punya bawah ni dia tak akan masuk tau. Dia tak akan masuk dan akan terangkat sikit. Bila kita letak blade akan melanggar cover bawah ni. Bila dia melanggar akan ada bunyi. Satu bunyi. Yang kedua, dia akan boleh berkemungkinan patah. Okey, yang seterusnya. Dan juga pastikan dekat sini ada indikator dekat atas kipas. Sini ada indikator untuk lock cover depan nantilah. Okey. Lepas tu kita boleh pasang dia punya blade. Blade macam ni pasangnya. Okey. Depan kosong dan belakang ada tempat untuk lock. Maksudnya macam ni. Dan lock untuk blade. Okey, lock nut ni untuk pasang dia lawan arah jam. Okay, lawan arah jam ya.
Okay, bila dah ketat, boleh test dulu macam ni jika ada terlanggar ke. Okay, last kali cover depan. Cover depan, pastikan kedudukan dia bila last kali dia kedudukan boleh, jenama dia boleh straight macam ni, bukan sengit, bukan tepi macam ni dan bukan ke bawah. So cara pasang dia macam ni. Sengitkan sikit saja dan kita boleh pusing. Dia akan masuk. Dan kita boleh lock. Okey, dah lock. Dekat sini ada indikator lock. Buka dengan lock. Okey, dekat dalam kipas tu, satu set kita akan datangkan sekali dengan skru ni lah. Skru lock untuk cover depan dengan belakang. So ini tidak diwajibkan untuk pasang lah, sebab kita sini dah lock. Kat sini kita dah lock tadi kan. Bila dah masuk betul, dah lock betul, dia tak akan boleh keluar lagi. Tapi nak pasang, saya akan tunjuklah cara pasang dia. So dekat sini ada satu lubang. Satu lubang Okey, lubang ni untuk masukkan skru saja untuk lock cover depan dengan cover belakang. So, kita buka dulu. Keluarkan skru. Dan screwdriver masukkan dekat dalam. Dan skru je saja dia. So dia lebih secure lah, tapi tak pakai pun tak ada masalah. So kita just cuma bagi untuk lebih secure kepada customer. Okay. So untuk kipas ni dia boleh adjust ketinggian dia. So untuk adjust dia, kita kena buka sini lawan arah jam dan boleh extend. Okay, ketinggian dia. So kita boleh extend lah, bergantung kepada ketinggian yang kita nak. So contohnya sini, dan kita lock balik. So inilah ketinggian yang kita dapat lah. Lagi tinggi sikit boleh. Ni saya ambil. Lepas tu ni. Okay. Maksimum sini. So bergantunglah pada customer nak ketinggian mana. Semua boleh. Okay. So saya akan lock sampai sini saja. Okay. Okay. Ini berapa dia punya pelarasan dia. Ini adalah maksimum pelarasan boleh dia pergi. Tunduk. Ini maksimum untuk tunduk lah. Okay. So dekat sini saya akan tunjuk kita ada speed control. Kita ada 3 punya kelajuan lah. 3 kelajuan. Okay. Dan kita ada oscillation. Oscillator ni untuk kita adjust dan dia akan berpusing lah pada 100 degree. Okay. So kita akan start daripada ni. So dia akan berpusing 100 darjah lah. Sekarang kita nak test kelajuan kipas. Kita ada 3 tahap kelajuan lah. So kita akan test pada tahap kelajuan yang pertama. Okay. Ini 3 kaki, 1 meter, 2 meter, dan ini 3 meter. 3 meter ni, ini baru kelajuan yang pertama. Boleh naikkan kepada yang paling tinggi, nombor 3.
So ini kelajuan yang nombor 3 lah. Saya berada di jarak 3 meter. Saya boleh, jika jauh lagi pun boleh rasa lagi. Ini kelajuan yang ketiga lah, jarak 3 meter.